Bang. Salam. Kabar Kuang Group. Baik, sangat baik. Apa baik tu? Gambar Prudential. Luar biasa, fantastic. One day, two kids, one day, one day good. Oh, we are beautiful. Who we are? I am happy, you are happy, we are happy. Alhamdulillah, terdapat kumpul hari ini. Okay, sebelum kita mulakan money sharing kita, saya sediakan fatihah kepada junjungan Rasulullah SAW. Beberapa muslimin dan muslimat yang masih hidup atau yang meninggal dunia. Al-Fatihah. Ya, Sam. Dekat sikit tu pun dia jauh daripada Sam. Dia pemberian lu. Belakang awak je jauh. Kalau depan ni syaitan tak boleh juga. Ha, dekat-dekat. Tadi nampak ustaz bagi ceramah, kita duduk luar masjid. Tadi kan? Semua duduk dekat dengan ustaz kan? Sampai dekat kan siap. Ali Kariah. Ali Kariah ni. Saya Ali Kariah, tapi hari ni saya tak share pasal Tak kisah. Saya share rasa senaman. Semalam Fatin ada mention rasa senaman mulut kan? Senyuman, facelift dan sebagainya. Saya nak tekan kepada senaman lidah lah hari ni. Senaman lidah ataupun senaman percakapan lah orang kata kan. So senaman dia sangat mudah sebenarnya. Senaman dia kita just practice tentang twister yang ada ataupun pembelik lidah, kata-kata yang membelikkan lidah kita. So salah satunya ialah ya, salah satu antara yang paling susah lah saya jumpa kan. Kakakku kata kuku kaki kiri ku kaku. Tak habis ni, tak habis ni. Kikis kuku kaki kiri ku. Kita mula daripada adik. Lagi sekali. Saya akan pas seorang-seorang. Saya pas phone. Sampai kat Fahim, Fahim bawa iPhone dia masuk dalam router dia. Saya try sehabis baik lah. Kena laju. Kakak aku kata kuku kaki kiri aku kaku. Kening tak ya. Kakak aku kata kuku kaki kiri ku kaku. Ku kikis kuku kaki kiri ku. Silakan adik. Kalau boleh laju. Kakak aku kata kuku kaki kiri aku kaku. Kuku kaki kiriku. Laju. Itu macam baca. Dia kena laju. Yelah, first time. Kakakku kata. Kakakku kata kuku kaki kiriku kaku kukikis kuku kaki kiriku. Boleh lah, rancang. Kakakku kata kuku kaki kiriku kikis kuku kaki kiriku. Sekali nafas saja.
bukan bisik. Normal-normal. Dia injil. Cuba ulang kepala goyang ah. Ha. Okey boleh. Laju dia. Kakak aku kata kuku kaki dia itu kaku, kuku kis kuku ketemu itu. Laju.
Kakak aku kata kuku kaki kiri kau kaku, kau kiki kikis kau boleh ngayu. Ada muka spek lah muka. Ada muka sangat tampak tau. Spek besar sangat tau. Kaki kiri kau kaku, kuku kiki kikis. Relax. Relax, tadi nafas dulu. Kakak aku kata kuku kaki kiri kau kaki kiri kau kuku kaki kiri kau. Kakak aku kata kuku kaki kiri kuku kaku kikis kaki kuku kiri kakakku. Oh, ini paling lancar. Cik. Tak puas sikit. Okey. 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 Nak lagi, nak lagi? Nak lagi ke? Saya ada simpan juga. Biar awak buat ya. Ya, ada masa. Kita tak pergi breakfast. Kita tak pergi breakfast. Kau pun dia dah kita duduk dulu. Ular lari dulu. Siapa dia ID pemilik dia? Buaya biar awak buaya. Tengok sampaikan. Buaya biar awak buaya. Itu dah main ni boleh carry. Biar awak biar. Siapa yang ada pemilik Ida, tolong bagi tu. Bawa tadi ni lah. Bawa ada. Pasti kau balik tu. Eh, pasal ikut ya, Eddie dulu. Oh, yang orang bahasa Inggeris ni panjang pula. Boleh eh? Saya try. Peter Piper pick a bag or pick a paper. If Peter Piper pick a bag or pick a paper, where's the bag or pick a paper? Peter Piper pick. Nak try yang ni? Boleh pilih yang mana-mana yang kita kena sama banyak. How much would a woodchuck if a woodchuck would chuck if a woodchuck would chuck?
Mas Becky. Wood job. Aduh. Apa dia? Apa dia? Eh, Kimi. Buat sikit. Yang first tu kena laju je last eh. How much wood would wood chuck chuck in wood chuck wood chuck wood? Sekali-sekali tak dengar. Baik-baik tak dengar. Amal nak main buah. How much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Yang atas tu je. Satu lepas balik. Laju ke? Laju punya. Ini paling pantas. Paling lancar.
Ajaran dia kalau kita amalkan, insyaAllah percakapan kita, intonasi semua lancar, insyaAllah. Ni kajian mana ni, UPN? Tak, ni saya buat sendiri. Saya nak percaya. Kau belajar yang buat saya tak berhubungan. Saya rasa bermanfaat, bolehlah try, practice percakapan ni. Jadi saya boleh macamkan presentation kita lah. Kita nak berdepan ke orang. So tak terbelit lidah bila present nanti. InsyaAllah. So ada apa-apa penambahan kan kepada Abang Amir? Okay, Assalamualaikum. Salam. Pagi. Pagi. Bagus, pagi tepukan kemulia.